ke Go Shop tahun baru, semangat baru, gaya baru. Saya Rai dan hari ini saya ditemani oleh Diana Daniel. Yes. Hi. Apa khabar, Di? Sehat sangat, alhamdulillah. Thank you for having me on the show. Oh, it is our pleasure. Because Diana ni memang orang cakap cukup minat pasal fashion. Yeah. Betul tak? Kita saya nak cakap passionate pasal tentang fashion. Dan kita sebagai kaum wanita, Di, yeah, tak cukup bag. Ya, yeah, especially kasut tahun 2015, lembaran baru, everything is fresh, everything is new. Apa kata kita upkan lagi kita punya gaya kita dan fashion kita. There's always, there's never enough handbags lah. Betul, untuk women. Betul, baru nak cakap. Kasut lah, aksesori, semua tak pernah cukup. Semua tak pernah cukup. Jadi hari ini kita akan memperkenalkan jenama yang paling eksklusif di Eropah, iaitu Patrice Brielle Miri Bag. Sekali lagi, kolaborasi eksklusif. Go Shop dan Patrice Brielle, jenama fashion teranggun dari Perancis, memperkenalkan koleksi beg tangan eksklusif. Patrice Brielle Miri Bag didatangkan dalam 4 variasi warna: Classic Black, Cream Beige, Elegant Blue, dan Orange Red. Patrice Brielle Miri Bag, fashion bag terkini dari Eropah. 100% kulit asli berkualiti, rekaan moden, anggun dan bergaya. Penggayaan Extravaganza Paris 2015, Patrice Brielle Miri Bag, kini eksklusif di Go Shop. Baiklah, kepada anda selamat datang ke Go Shop sekali lagi. Dan hari ini, Diana, kita akan berbicara mengenai jenama Patrice Brielle koleksi Miri Bag. Dan jenama ni sendiri, Diana. Yeah. Okey, kalau saya cakap sahaja Paris, kan, kita boleh tahu Paris adalah fashion. Yes, kota fashion, that's right. Wanita di luar sana mesti akan tahu it's a fashion city, it's a fashion world really. Betul? Dan trend-trend banyak bermula daripada kota Paris. Dan kerana itu, Patrice Brielle adalah salah satu premium brand dari Paris yang memberi kita koleksi-koleksi yang sangat-sangat cantik. Wow. Koleksi bag, betul, accessories and fashion. Dan Patrice Brielle ni bukan sahaja mereka mempunyai butik mereka sendiri, mereka juga, kalau kita ke kota Paris lah, ya, anda boleh mendapatkan mereka di gedung-gedung besar seperti Galeries Lafayette, di Pontom dan cawangannya. Ya, dan mereka ada lebih 300 cawangan di Paris alone. And all over the world, mereka ada 248 cawangan. Banyak tu. This is not a small game. Betul? Mereka memang tahu apa yang mereka buat. Betul? Apa yang mereka create untuk wanita-wanita di luar sana. Betul. Dan ini mengikuti trend di Paris. Betul. Dan kalau butik dia dah 300 lebih serata dunia, kan, itu memang membuktikan mereka menghasilkan barang-barang yang cantik, sangat berkualiti, yang terkenal. Dan kalau Diana tengok sendiri, pandangan peribadi Diana mengenai bag ni. I first fell in love dengan Miri Bag ni kerana saya suka, sekarang ni memang trend wanita-wanita suka tengok bag yang boleh dibawa untuk ke office dan boleh juga kita keluar. Multifunction. Multifunction. So I call this my semi-casual bag because I can actually bring it, semi-formal bag, sorry. Okay. Sebab saya boleh bawa ke mana saja dan still kita nampak elegant, classy, modern and chic. Maksud di, kita boleh pakai formal, casual pun boleh, elegant pun boleh. Dan dia punya kulit ni. Yes, and it's 100% genuine cowhide leather. Cuba kita bau sikit. Bau sikit. Okey, itulah baru nak cerita. Sebenarnya kalau pertama kali Rai ditemukan, Rai ditemukan dengan bag ni, pertama kali, ini pengakuan Rai sendiri, the first thing I did was Rai bau. Sebab selalunya itu adalah ujian. Bila kita bau, kita dapat tahu yang bag itu bag kulit, kita akan bau. Yes. Sebab bag That's kulit sweet. Asli, betul. Leather smell tu ada. Dia akan mengeluarkan bau ni. Jadi kalau kita tengok sendiri, Ryan nak cerita sikit bahagian luar bag ni, Di. Kalau kita sentuh bag ni, kita dah tahu kulit dia memang kulit asli. Dan kalau dia datang juga dengan design emboss. Design emboss ni kalau kita pakai, dia tak senang calar.
Baguslah. Tak senang calar. Saya suka campak saya punya bag mana saja. Tapi dengan bag mirip bag ni tak perlu lagi risau. Dan juga kalau secara dekat, okey, kita dah tengok dekat situ jahitan dia. Yeah. Ini adalah penting. Betul. Sebab kita nak cari bag yang finishing dia memang kemas. Dan setengah wanita, bila dia beli satu bag tu, dia nak guna untuk bertahun-tahun. Betul. Jadi kita nak tengok semua finishing dia smooth, kemas, and neat. Cantik, yeah, kan? Okey, sebut pasal bahagian luar, ini adalah bahagian dalam bag ni, Di. Nampak macam kecil je, tapi sebenarnya macam-macam banyak dekat kompartmen dalam di sini. Ada poket dengan zipper. Lepas tu ada lagi kompartmen belah sini. Boleh kita letak handphone, letak glasses. Betul. Dan sebagainya. Dan banyak barang boleh kita masukkan. Dan jangan lupa, Di, Rai lupa nak cakap ini dia. Dia didatangkan dengan jaminan 1 tahun tau. Ada kad jaminan dekat sini. Yang jadi pada bag ni, kita boleh hantar kepada mereka secara percuma. Mereka ini akan betulkan balik bag. Kad jaminan daripada Patrice Briel, di mana jika anda punya apa-apa masalah, manufacturing defect. Manufacturing defect, anda boleh hantarkan kepada Patrice Briel. 1 tahun jaminan. So kalau dapat kad ni, jangan buang, simpan dalam elok. Jangan simpan dalam beg ataupun simpan di tempat yang selamat. Tengok dalam. Cakap. Dah masuk ada tablet, ada pouch makeup, masih lagi ada tempat. Banyak Di, tengok lagi. Di. Banyak lagi tempat. Macam Di kata, kalau nak masuk lampin baby pun buat lagi dalam beg ni. Semua basic necessities kita kalau kita nak keluar, kan, sebab perempuan mesti kena ada banyak barang dalam beg dia. Betul. Tak ada lagi case orang cakap apa, seluk dia, tangan, seluk. Seluk dalam beg barang. Itulah. Okey, tengok kat sini. Wow, tengok, Rai nak gayakan sikit boleh tak? Tengok. Silakan. Very the cantik. Very the feminine, modern. Semua ni kita masukkan, tak perasan pun. Dan yang paling penting, Di, ringan. Sangat ringan. Sangat betul? Ringan, Di. Sangat ringan. Tengok, semua ini boleh kita masukkan dan dalam ni. Dan saya pula suka bag ni. Okey, pakai strap. Saya pula. Okey. Saya suka sebab dia ada strap yang panjang. So kita sebagai mak-mak ni ataupun students lah, kan, kalau nak guna bag ni, kita boleh just strap it on like that. Wow. Kita boleh bawa kita punya buku-buku ke ataupun baby ke, kan. Jangan masuk baby dalam bag, ya? Tak, jangan. Dia tak punya botol. Dia punya lampin. Botol-botol pampers semua boleh masuk dalam ni. Dan bukan itu saja, kita ada comfortable handle dekat sini. Yang saya paling suka pasal handle ni ialah, sebentar, ya. Dia selesa. Kita boleh pegang macam ni. Okay. Dan kalau rasa penat nak pegang macam tu, naikkan terus ke atas. Wow. Muat. Handle dia cukup besar untuk kita letak ke atas bahu. Wow. Okay, sebut pasal tu. Okey, Rai nak tunjuk ni sebelum, bagi kitalah ibu-ibu yang sentiasa on the go. Kita juga boleh slingkan sebagai cross body sebegini. Jadi hari-hari yang kita nak cepat, nak bergegas tu, zas kita ke belakang. There we go. Yeah. Kita kejar anak kita sana. Jadi semua ini boleh dilakukan dengan bag, mini bag daripada Patrice Briel. Tentu sekali anda tertanya-tanya, berapakah harga bag yang cukup cantik ini? Hanya di Go Shop. Harga eksklusif Go Shop. Ini kali pertama tau, kita tak pernah buat ni. RM599 sahaja. Sangatlah berpatutan. Dan variasi warna yang kita tampilkan, inilah dia. Kita ada cream, kita ada elegant black. Elegant black. Classic black, sorry. Kita ada classic black, cream beige, elegant blue dan juga orange red. Dan kepada mereka yang mempunyai kad kredit Maybank dan juga Citibank, jangan lupa anda juga boleh mengambil plan ataupun plan menawarkan bayaran ansuran mudah selama 6 bulan. RM99.83 saja, Di. Tak ada lagi alasan kalau tak mampu nak beli, sebab semua ini boleh kita dapatkan. And sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now, that somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we gonna go all night till we see the sunlight. We'll be right back.
ditampilkan di GS Shop Inspiration Seoul Fashion Week. Di tengok tu ada beg kita kat situ kan, di. Dekat situ nampak sangatlah, inilah beg trend sekarang ni. Betul. Supaya kita sentiasa nampak up to date. Tahun baru, gaya baru. Dan baiklah, yeah, sebut pasal penggayaan. Di sini Rai telah membuat sedikit perubahan pada beg ni. Rai sebenarnya ada, this is actually a headband tadi. Yang dalam dia ada dawai tu, yang kita boleh bengkok-bengkok macam tu. Sangat kreatif. Jadi apa yang kita perlukan, kita balut aja, kita lilit di sekeliling tas tangan handle ataupun pemegang tas tangan ni macam ni. Nampak macam jenama internasional kan? Yeah. Tapi sekarang dengan beg Patrice Brielle ini, kita boleh lakukan semua ini. Tengok di, cantik tak? Nampak macam beg lain pula. Kan? Ini cara Rai menggayakan beg Rai. Di pula macam mana? Okey. Tara, saya ada handkerchief yang kecil macam ni. Handkerchief pula, scarf lah kakak. Okey, scarf ni saya putar-putarkan dan saya masukkan dalam lubang dekat handlebar ni. Saya selitkan. Lepas tu saya ikat je. It takes 2 seconds and you have a completely different look untuk bag kita ni. So macam kalau kita pakai agak casual kan, cuba diri. Kita boleh je. Tengok. Itu bag di memperbagaikan kan fashion. Dan boleh scarf tu kita boleh tukar mengikut warna. Kan? Macam kulit dia. Kulit dia dengan design emboss tadi, Rai dah sebut kan? Ya, jadi dia tak mudah cala. Kalau jenis yang orang suka campak beg macam saya, saya tak payah risau lah. Alamak, cala nak kena beli beg baru, kan? Tak payah. Tak lagi dengan Miri beg ni. Dan kalau kita tengok juga tadi, logo Brielle tu dia tak terlampau besar. Ada sesepuruh beg. Dia punya logo orang cakap is in your face. Jadi terlampau besar. Ini dengan perincian nampak the gold ring at the side. Dan ini adalah studs di bawah beg tu. Studs ni sebenarnya it protects bag kita daripada kalau kita letak atas meja. Jadi bag kita bawah ni tak sentuh. Yalah, jadi tak rosak. Dia tak rosak dekat bawah ni. Kadang-kadang boleh tumbuh bulu-bulu kan kalau kita letak merata-rata. Betul. Jadi it protects the bag. Kan? Itu yang penting. Jadi kepada mereka, kenapa tengok-tengok lagi telefon kami, personal go shoppers kami di 1-800-8200-88 hanya untuk RM599. Dan jika anda mempunyai kad kredit Maybank dan juga Citibank, ingat anda juga boleh mengambil bayaran ansuran tanpa faedah di hanya RM99.83. Telefon kami sekarang. That's a good deal. That's a good deal, ya. Mm-mm. Jadi telefon kami sekarang 1-800-8200-88. Menggayakan tahun 2015 dengan koleksi eksklusif beg tangan dari Paris, Patrice Brielle Miri Bag. Patrice Brielle, ikon trend fashion Perancis, sebuah jenama yang premium, mempunyai 362 butik di Eropah termasuk Spanyol dan Itali. Patrice Brielle Miri Bag harga eksklusif di GoShop hanya RM599 dan kami menawarkan 4 variasi warna: Classic Black, Cream Beige, Elegant Blue dan juga Orange Red. Bagi pemegang kad kredit Maybank dan juga Citibank, kami menawarkan bayaran ansuran tanpa faedah selama 6 bulan hanya RM99.83. Patrice Brielle Miri Bag, fashion bag terkini dari Eropah. 100% kulit asli berkualiti dengan rekaan moden, anggun dan bergaya. Produk eksklusif ini hanya boleh didapati di GoShop. Dapatkan sekarang 1-800-8200-88.
Nous avons commencé à développer la marque à l'international l'année dernière avec des ouvertures de magasins en Italie, en Espagne, mais également en Belgique. Baiklah Di, Di tahu tak sebenarnya jenama Patrice Brielle bag koleksi Miri bag. Di nampak tak tu bag kita? Ya, nampak. Mereka telah pun ditampilkan di Seoul Fashion Week, Di. Ya, dan di situ kita boleh nampak betapa berkualitinya bag ni kerana ia sudah pun sampai di Seoul Fashion Week. Di tahap internasional, Di. Ya. Dan kepada mereka, selamat kembali ke Go Shop. Dan tentunya mereka yang baru menyertai kita sekarang ni, mereka bertanya apa kali ni yang rai jual ni? Hari ni sebenarnya kita akan memperkenalkan inilah dia jenama Patrice Brielle koleksi Miri bag dan bersama di itu adalah warna orange red orange red sangat fresh, sangat bright. Dan untuk orang-orang yang cita rasanya colourful lah. Betul, kan? Betul. Dan jenama ni sendiri, Patrice Brielle ni. Ya, jenama Patrice Brielle ni dari Paris. Dan kita tahu kalau saya sebut Paris ialah kota fashion. Betul. Dan kita tahu fashion semua, trend dia bermula dari Paris. Betul. Dan Patrice Brielle ni sangat premium brand dia. Kita ada 300 cawangan hanya di France alone. Dan ada 248 cawangan di seluruh dunia. Wow. Dan kali ini kepada mereka tidak perlu lagi jalan jauh overseas orang kata kerana bag Patrice Brielle koleksi Miri bag ini boleh anda dapatkan di Go Shop secara eksklusif. Dan di kalau kita tengok dalam video ni, mereka memang jenama yang dikenali. Dikenali dan kalau dicakap tadi dah lebih 300 butik di serata dunia, itu membuktikan jenama itu memang jenama yang mereka mengutamakan perincian. Mereka practice high standards kepada setiap produk mereka. Dan jangan lupa juga bag ni adalah 100% genuine cowhide leather. Kalau dalam bahasa Malaysia, 100% kulit asli. Dan kalau kita tengok di sini yang berwarna biru, elegant blue yang dengan rai ni, kalau kita sentuh jadi anda boleh nampak dia memang perincian dia halus, cantik, berkualiti. Kalau kita tengok betul-betul tengok ni, kita boleh nampak memang mereka ambil masa untuk buat ni elok-elok. So kita boleh tahu it's a quality bag. Kalau kita beli satu ni, kita tak payahlah nak beli lagi bag. Kita banyak, boleh banyak guna bag dalam beberapa tahun ni kan. Kalau kita tengok ini, dia punya buatan dekat sini adalah front lock dia. Front lock dia pun digunakan dengan satin coating. Satin coating ni, dia boleh memastikan yang bag kita ni tidak karat. Tidak karat dan dia tidak mudah calar. Ini bahagian depan dan bahagian tepi. Kalau kita tengok, ini adalah the gold ring yang melengkapkan lagi penampilan bag ni. Sangat klasik pada bag ni. Betul. Dan belakang classy, dia modern dan elegant. Dan masih lagi anggun. Ada zipper ni. Zipper ni Rai suka. Zipper ni Rai suka sebab kalau kita pergi dia parking, senang nak zip kan? Zas masuk dalam ni. Nak simpan telefon bimbit kita, zas kita masuk dalam ni. Lepas tu kita zip aja. Dan kalau nak cepat kan? Kalau nak cepat, pemegang dia ni pun selesa di. Dia cukup tebal, cukup selesa. So kalau kita nak letak dekat bahu atas kita, bahu kita ni pun dia tak menyakitkan lah kita punya bahu kita kan kalau kita pegang lama-lama. Dan kalau kita tengok bahagian dalam, tadi Rai dah cerita bahagian luar. Ini adalah bahagian dalam bag Miri ini ataupun Miri bag daripada Patrice Brielle ni, Di. Memang juga dilapiskan dengan lapisan lining ni. Wow. Siap dengan ada branding dia Brielle di situ. Nice. Di nampak tak? Yes, of course. Sangat, dia bukan sahaja bahagian luar tetapi bahagian dalam dia pun cantik. Ada poket compartment dekat sini. Compartment dia banyak. Lepas tu ada zipper kat sini. Tengok tu. Ada zipper kat sini. Jadi kita masukkan barang kita, kita boleh zipkan dia. Jadi dia tak hilang. Lepas tu bahagian ni, Rai tunjuk pula bahagian ni, compartment ataupun ruang-ruang di sini, Ji. Ya, nampak je kecil kan, tapi jangan tertipu. Ada kat sini poket sini, ada poket sini. Okey, Rai nak tunjukkan besar mana bag ni, Ji. Rai nak mulakan dengan masukkan ini kacamata. Kacamata ni kita masuk kat sini. Kita orang Malaysia kena ada kacamata gelap lah. Betul. Kan? So kita masuk kat sini. Lepas tu kita masukkan telefon bimbit.
Orang kata smartphone kita, nampak? Smartphone kita ada lagi tempat kat dalam. Masukkan pouch pula. Kadang-kadang kita simpan tisu kita, kita simpan kita punya apa nama lipstick kita, makeup bag, dan ini dah masuk semua tu, kita boleh masukkan lagi sebuah tablet dan masih ada lagi ruang kat dalam. Macam dia kata, botol susu boleh masuk. Botol susu, pampers, baju anak, lampin. Lepas tu ada zipper lagi. Bukan aja ada flap, dia ada zipper lagi. So it is double protection. Dia tengok Rai nak gayakan. Tengok cantik tak? Very simple, sesuai dengan penampilan Rai hari ini. Tengok. Dan kita boleh pergi pejabat. Itu warna oren. Dan yang unik dengan warna oren tadi, dia punya warna sangat terang dan sangat moden. Ya, betul. Dan lepas yang tu, saya pula suka sekarang ni, kita ada strap dia yang panjang. Wow. So, kalau kita ada banyak barang dan kita perlukan extra hands, tada, I have two extra hands and a beautiful handbag. Itu dia. Itu untuk orange red. Yang dekat Rai sekarang ni, Rai ada warna biru yang Rai pasangkan strap ni. Macam dia cakap tadi, dipakaikan sebagai sling bag. Macam Rai sebenarnya, this is, kalau jumpa Rai, okay, dekat luar, Rai selalunya macam ni. Begini dan kejar itu budak. Rai akan lari sebab kita boleh buatkan dia cross body sebegini. Jadi senang, kadang-kadang kita nak selesa. Kita perlukan macam-macam situasi. Betul. Tu kita boleh adaptkan bag ni. Dan saya pun suka sebab dia punya handle ni, macam cakap Rai cakap tadi, dia gemuk kan handle dia. Jadi so kita boleh masukkan kat sini, kan dah jadi lain dah tu. Actually dia Rai suka sangat warna orange red yang dipakai tu sebenarnya. Nanti kita tukar lepas ni. Boleh. Jadi kepada anda, tunggu apa lagi telefon kami di Go Shop 1-800-820-0088 dan personal Go Shoppers kami akan menanti panggilan anda. Dan kalau kita tengok sini, ini adalah warna orange red yang dipakai tadi dan boleh dipadankan dengan pelbagai penggayaan seperti yang kita tengok kat sini. Pakaian ni pun formal juga. Formal, masih lagi boleh menggayakan tas tangan miri bag ini. Formal, casual, macam-macam gaya yang kita boleh gayakan dengan bag ni. Dan saya suka kerana ia 100% genuine leather. Jadi harga yang ditawarkan tu sebenarnya sangat murah. Dan bukan saja dia 100% leather, dia is cowhide leather. Dan cowhide leather ni, kepada mereka yang tak berapa tahu, sebenarnya cowhide leather is kulit yang paling atas pada kulit lembu tu. Jadi dia menghasilkan kulit yang lembut, yang halus, yang mulus. Jadi untuk tawaran yang kami tawarkan hanya RM599 sahaja di adalah satu tawaran yang Rai rasa cukup berbaloi. Kepada anda, kita ada empat warna yang kami tawarkan. Inilah dia, elegant blue. Tapi kita mulakan dengan classic black di sini. Ada cream beige, elegant blue dan juga orange red yang macam dipakai dekat studio hari ini. Jadi kepada mereka, telefon kami sekarang di 1-800-820-0088. Pada pemegang kad kredit Maybank dan juga Citibank, ingat anda juga mempunyai pilihan untuk menawarkan. Special untuk anda. Betul, kerana kami menawarkan bayaran ansuran tanpa faedah selama 6 bulan, RM99.83 untuk setiap bulan. Jadi apa lagi yang anda tunggu? RM99 saja. Jadi kepada anda, apa lagi yang anda tunggu? Hubungi kami sekarang di 1-800-820-0088 produk eksklusif di Go Shop. Into a portal and send it off to you.
menggayakan tahun 2015 dengan koleksi eksklusif beg tangan dari Paris, Patrice Brielle Miri Bag. Patrice Brielle, ikon trend fashion Perancis, sebuah jenama yang premium, mempunyai 362 butik di Eropah, termasuk Spanyol dan Itali. Patrice Brielle Miri Bag harga eksklusif di GoShop hanya RM599 dan kami menawarkan 4 variasi warna, Classic Black, Cream Beige, Elegant Blue dan juga Orange Red. Bagi pemegang kad kredit Maybank dan juga Citibank, kami menawarkan bayaran ansuran tanpa faedah selama 6 bulan hanya RM99.83. Patrice Brielle Miri Bag, fashion bag terkini dari Eropah. 100% kulit asli berkualiti dengan rekaan moden, anggun dan bergaya. Produk eksklusif ini hanya boleh didapati di GoShop. Dapatkan sekarang 1-800-82-0088. Sekali lagi, kolaborasi eksklusif. GoShop dan Patrice Brielle, jenama fashion teranggun dari Perancis. Memperkenalkan koleksi beg tangan eksklusif. Patrice Brielle Miri Bag. Didatangkan dalam 4 variasi warna, Classic Black, Cream Beige, Elegant Blue, dan Orange Red. Patrice Brielle Miri Bag, fashion bag terkini dari Eropah. 100% kulit asli berkualiti, rekaan moden, anggun dan bergaya. Penggayaan Extravaganza Paris 2015, Patrice Brielle Miri Bag, kini eksklusif di GoShop. Inilah dia kota Paris, Di. This is where it all starts. Yeah, this is where all the trends start, which is Paris. Jadi kalau trend tu bermula di Paris, satu dunia akan ikut. Dan betul. Kerana itu, Patrice Brielle adalah salah satu premium brand yang patut menjadi koleksi peribadi anda. Wow, dan kalau kita tengok cawangan mereka serata dunia, bukan satu negara saja, berbagai-bagai sangat negara. Sangat mengagumkan. Wow, betul. Yeah. Dan inilah dia Patrice Brielle Miri Bag. Kita tengok, ini bag yang kita peragakan hari ini adalah warna orange red dengan peragawati kita di studio dan juga elegant blue dan yang bersama Rai sekarang adalah cream beige, sangat manis, cantik, bersih dan dengan saya punya ialah classic glass. Classic black. Every woman needs to have one classic black bag. Itu adalah satu kemestian dan sebenarnya kalau kita tengok perincian dia di sekali lagi buat pengakuan, the first time Rai jumpa bag ni terus Rai bau. Ih, sedapnya bau. Tapi dia. Tapi betul, lepas Rai bau kan, saya pun bau. Pun bau. Oh my memang gosh. Memang 100% kulit asli. Yes, it's 100% cowhide, genuine leather. Cowhide leather. Betul, dan betul. Seperti Rai cakap tadi, cowhide leather ni adalah leather yang paling premium sekali. Dia lembut. Kalau kita tengok itulah perincian, kalau kita boleh tengok dekat kat sini. Perincian dia, jahitan dia dengan smooth, dia punya gold buckle. Lepas tu dia lembut sangat. Sangat lembut, betul. Sejak kita start buat rancangan ni, Dirai tak habis-habis mengusap bag ni sebab dia sangat lembut. Perincian dia sangat cantik dengan dekat belah tepi ni ada rekaan dan design gold dengan ring gold dia. Ring dia. Ini bahagian tepi dan kalau kita tengok bahagian belakang ni dia ada zipper macam ni. Jadi kalau kita nak masukkan
parking tiket kita, yes, ke telefon bimbit kita. Benda yang kecil yang senang untuk kita misplace. Mm. Dan yang paling saya suka, ia sangat ringan. Sangat ringan. Dia walaupun kulit asli, dia sangat ringan. Mm. Dan the metal work on this bag sebenarnya menggunakan satin coating. Satin coating ni kalau ditengok dia berkilat macam ni, dia dapat mengelakkan daripada bag ni bercalar. Okay. Dan lepas tu dia juga anti karat. Okey, sebut pasal bahagian luar, ini adalah bahagian dalam bag ni, Di. Nampak macam kecil je, tapi sebenarnya macam-macam banyak dekat kompartmen dalam tu. Di sini ada poket dengan zipper. Lepas tu ada lagi kompartmen belah sini, boleh kita letak handphone, letak glasses. Betul. Dan sebagainya. Dan banyak barang boleh kita masukkan. Dan jangan lupa, Di, Rai lupa nak cakap ini. Dia didatangkan dengan jaminan 1 tahun tau. Yeah. Ada so, kalau jaminan apa-apa je yang jadi pada bag ni, kita boleh hantar kepada mereka secara percuma. Mereka ini akan betulkan balik bag. Kak, jaminan daripada Patrice Briel, di mana jika anda punya apa-apa masalah, manufacturing defect. Mm-hmm. Manufacturing defect anda boleh hantarkan kepada Patrice Briel. Satu tahun jaminan. So kalau dapat kad ni, jangan buang, simpan dalam elok. Jangan simpan dalam beg ataupun simpan di tempat yang selamat. Tengok dalam. Cakap. Dah masuk ada tablet, ada pouch makeup, masih lagi ada tempat. Banyak Di, tengok lagi. Di. Banyak lagi tempat. Macam dikata kalau nak masuk lampin baby pun muat lagi dalam beg ni. Semua basic necessities kita kalau kita nak keluar kan, sebab perempuan mesti kena ada banyak barang dalam beg dia. Betul. Dan lagi satu saya nak cakap sekarang ni, trend 2015 memang bag-bag yang semi formal macam ni. Dia kita boleh bawa pergi kerja, kita boleh pakai dengan baju casual, baju semi formal, semua boleh pakai. Wow. Ia sangat selesa untuk digayakan kerana kita ada strap yang panjang. Wow. Tada. Kita masukkan peekaboo, kita masukkan dan kita boleh gayakan. Dan macam Rai gayakan macam mana? Kita sling bag, kita sling bag, dan kalau kita nak kejarkan late for class, oh my lari, god, ataupun kita nak kejar baby yang kecil ke. Dan yang saya suka juga, kalau penat nak gayakan macam Mak Datin, kita boleh naikkan dia punya. Wow. Jadi multi ways of menggunakan bag ni. Dan tengok, Di. Cantik, Di. Tengok bag Rai. Ini adalah fashion statement dalam handbag. Untuk handbag, ya. Bukan saja untuk gaya baju ataupun aksesori, tapi kita boleh menggayakan macam-macam fashion cara dengan handbag dan macam kita. Yang dibuat sekarang ni, saya menggunakan scarf. Scarf, saya lilit-lilit-lilit. Lepas tu saya ikat dekat handbag saya ni. Macam dah, tu. Kurang daripada nampak, 2 saat. Nampak lebih feminine tak? Betul. Dah tambah lagi image dia dah lain, dah bertukar, penampilan bag tu pun dah tukar. Kenapa saya suka sangat Miri Bag Collection ni? Sebab dia sangat elegant. Betul. And kalau kita beli satu bag ni, kita boleh guna bertahun-tahun. Bertahun-tahun dengan pelbagai cara. Bagus. Betul. Dan yang ini pula, Di, adalah warna cream beige. Yes. Cream beige macam tadi Rai cakap, it's very sweet, yes, very neutral sweet color. Sekarang ini adalah elegant bag blue. Miri dalam warna elegant blue. Dan seperti tadi yang dicakap, kita boleh gunakan untuk pelbagai penampilan. Dan kalau kita tengok sini dengan celana, dengan seluar, with sweater pun kita boleh gunakan bag Miri bag ni kerana ia amat versatile. Sangat versatile. Sebab Rai rasa dia yang paling chic. And it's chic, betul tu. Dan Rai rasa sebenarnya apa yang paling unik mengenai Miri bag ni sebenarnya adalah design dia. It is simple, classic. Dan sentiasa dan muat segala benda. Muat segala benda. Dan betul. Ini adalah my favourite colour. Wow. Saya suka warna-warna yang terang sebab baju-baju saya selalu warna-warna yang lembut. So lepas ni kalau ada hilang satu orange red, kita cari Diana Daniel. Tak tahu. Sebab bag tu dah masuk dalam bag D. So kita nak buat fashion statement, kita boleh buat dengan menggayakan bag sahaja. Dengan bag yang warna dia terang menderang, kita boleh masuk bilik, sesuatu bilik ataupun tempat tu, dan orang semua macam, wow, who is that? Because sebenarnya betul, tas tangan ataupun handbag ni sebenarnya merupakan salah satu aksesori yang penting. Pada Rai, untuk wanita lah. Penting. Kan? Selain daripada kasut dan baju, because kalau kita ada bag yang cantik, terutamanya kalau bag macam Patrice Briel Miri bag ni dengan perincian yang halus, yang cantik, dari jauh kita dah nampak kulit dia tu saja, bukan kulit yang murah, Di. Betul. Bukan dan kulit murah. 100% genuine cowhide leather ataupun kulit asli. Jadi kepada anda, kami telah pun menggayakan dengan pelbagai cara. Modeling pun kita dua orang dah buat. Dah. Kan? Dah tunjuk betapa besar. Betapa besar, betapa kecil. Ataupun ruang-ruang dalam bag ni kepada anda.
tunggu apa lagi? Hanya RM599. Untuk genuine leather? Iya, oh, untuk gosh, kulit asli ataupun cowhide leather. RM599. Dan yang paling best, hanya di Go Shop ni kita menampilkan pelbagai variasi. Kita ada classic black, cream beige, elegant blue dan orange red. Dan sekali lagi pilih kepada saja mereka, pilih saja warna nak. Tak payah beli satu, ambil dua pun tak apa. Kerana kepada mereka yang mempunyai kad kredit Maybank dan Citibank, anda memang kita bagi keutamaan ansuran. Kerana mereka juga ditawarkan bayaran ansuran mudah selama 6 bulan tanpa faedah. Ya, itu yang faedah nak dengar tu. Tanpa faedah. Betul. Sebanyak 99.83 sen sahaja. Bukan 99 sen lah. RM99. Tapi itu sangat tak membebankan. Bayaran ansuran RM99 sahaja, 83 sen untuk setiap bulan selama 6 bulan. Ingat telefon nombor kami 1-800-82-0088. Dapatkan beg Patrice Brielle Miri Bag ni. Kalau tak payah lagi trend ke Eropah. Trend yang sangat hot trend di Eropah sekarang. Trend yang klasik dan hot sekarang. Jadi Diana, kita telah pun hampir ataupun sampai ke penghujung rancangan. Nanti lepas ni datang lagi, Di. Of course. Boleh. Thank you very much. Terima kasih sekali lagi Diana Daniel. Dan kepada anda, ada tak apa-apa tips Diana kepada penonton? Mungkin? Ya, bagi saya 2015 adalah time untuk kita bereksperimentasi dengan pelbagai fashion. Tak semestinya kita berumur ataupun muda, kita tak boleh nak menunjukkan personality kita melalui fashion. Jadi apa kata anda mulakan tahun baru anda dengan sebuah bag Patrice Brielle Miri Bag daripada Go Shop. Sekali lagi talian kami 1-800-82-0088. Saya Rai, sehingga kita bertemu sekali lagi dalam banyak lagi episod di Go Shop dengan pelbagai barang-barang yang menarik dengan teman-teman Line Rai di Go Shop. Kita jumpa lagi. Terima kasih, Ji. Jumpa lagi. Bye-bye. Menggayakan tahun 2015 dengan koleksi eksklusif beg tangan dari Paris, Patrice Brielle Miri Bag. Patrice Brielle, ikon trend fashion Perancis, sebuah jenama yang premium, mempunyai 362 butik di Eropah termasuk Spanyol dan Itali. Patrice Brielle Miri Bag harga eksklusif di Go Shop hanya RM599, dan kami menawarkan 4 variasi warna: classic black, cream beige, elegant blue dan juga orange red. Bagi pemegang kad kredit Maybank dan juga Citibank, kami menawarkan bayaran ansuran tanpa faedah selama 6 bulan hanya RM99.83. Patrice Brielle Miri Bag, fashion bag terkini dari Eropah. 100% kulit asli berkualiti dengan rekaan moden, anggun dan bergaya. Produk eksklusif ini hanya boleh didapati di Go Shop. Dapatkan sekarang 1-800-82-0088.